Ada. Bakar bangkai. Aku tak nama betang. Mana dia pada azab? Takkan ni kot? Tak kerti ke? Belum nampak aku dikelilingi oleh binatang bengong-bengong. Tu dia. Oh, madam tu kau. Ding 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 ding. Dan. Ding ding. Tangan tu. Kau tak main aku. Tu dia. Tak ada apa. Ding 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 ding. Let's go, let's go. Tu tak voice aku. Come, come, come. I die, I need you guys. Jangan saja orang kan. Aku dah pakai ammo di benda ni. Teng, teng, teng. Ya, aku tak suka buat waktu dalam. Aku tak tahu apa dia buat. Eh, sakit tu. Eh, ni tempat apa? Api ke? Oh my god. Ni minum air ni. Minum guys. Alamak. Kau orang nak kecil. Saja kan orang. I don't want to get hit. I want to recover my HP. Kau kau ni. Aku ada masa ada bom kecil tau. Tak ada lah, tak ada. Wow, wow, wow. Tak buat. Aku tak tahu pula captain dead boleh letak kan. What the freak. Oh, betul terus. Main terus. Ni orang punya banyak tai ya. The sea skill. Oh, kamu. Member. Dia pakai apa lelaki ni. Semua binatang api weh. Tu dia. Jeng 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 jeng. Oh, sampai mengenai kumpulan lagi. Dia pun. Boleh. Yeah.
Tak. Hmm. Yostra. What? No more dying, eh? Push. Come on, what the hell? Itu eh, dia api. Belum lagi. Dia lagi ke? Tak lama lagi ke? Eh, palota, eh! ¡Inna lila! ¡Claro! ¡Ah! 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 Kan je ah. First. Tunggu dia jatuh ah. Oh. Good job guys. Cause I'm not doing any shit. Ini kalau ada highlight, highlight untuk aku memang tak tahu cakap apa. Ada. Mati banyak ah. The most dead. Yotra terpes. Ada lagi ya, Rem? Ah, terpenting ya. Oh, toir ah. Kame. Na. Aku cakap, tapi mari dah kita back to the point. Ya. Sore. Sa. Board the board. Man. Run around the local stars. And now we will our crossing. Let's go, guys. Gashigra, sir. We have to be boring. Nah, dengan ice. Tak sih lawan api, mesti lawan ice tak. Irodis. King Rock. Zora Magdaraus, bless her heart to them. Pomes men. On time. We to make us. Pamichi Ladi. Neshkir. Tin Higrida. Akun Liga. Kuda. Mokse. Terashi the Tomkero Sagfa. Ido. Lakesh Beze, Jere Gazna. Skoro, de puch. Chucho, ay. Thank you.
It's inside there. Ah, muy cagacine. Something in there. Tidak. Oh, tu dia. Oh, yeah. Oh, nama dia. Oh, nama dia. Oh, dia. Ba. Let's go. Ding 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 ding. I don't want to die anymore. You have to anti. Ah! Ah! Oh! Oh! There you go. Wait, wish. Wish. Aku duduk ke bawah dia ni. Lek kau. Habiskan dia, Zed! Nampak. Let's go! Oh, nice. Unknown. Tak ada nama ke? Oh, dapat zoom. Acah lah. Ada ni, aku tak ada sound. Tak ada lucu lah, aku tak Let's go, man. We deserve it. Member dah main ni. Boleh buat armor baru. Baru dia ni. Ini baru. Boleh tak?
Nasi kulit badan. Piring panjang. Piring panjang. Ini dua kan? Tuju kereta. Ni bahasa masa hantu eh. Lara iga ter. Esero ele lina. Oh man. Sugaruku. Sugaruku. Gardeba, Emily Tutuma. Gardon Notzar, Suki. Ame Mukirto, Lihail, Doru. Ilgu, Aramuto to Ami, Knoda! Oh no. アミデスベギーデンゾラマグダラオスオルタレソフィーポハールニューデイトラメトゥークロイダあ、罪レミセギナレクーグはガクリーゴニュクルー もう機嫌な。気なしよう。ミク。ファイ。ネズワーズ。ゆめゆうきみも。まかに。ネストヤ。タボツラ。アデルはルワシダシ。 No, try it. Sure, David does a mega report. ニューシメンハトレギルームでミキレディニューイミシアトゥーノニューシヒメジスツーキラプスアドルスニューラーズイフマバタトゥーニューバーツーリュウテゴーニャハルセハマセイチイガーブラトリナオリビア To Asi Arthia. Garaga. Lara Wuji. It's dead, man. Don't come a sorry. Sir, Morami. Gardokze, Kimda. Memi Torde, Sir Merigu. Yatsimik, Migardo Lilemz, Kuzemi. Zenojiba, Deshi Gemuto Muemirda. Zenojiba, Memkirto, Merugas. Yatur, Tetoki. Lucrucia Morde, Venetia. Los. Oragareto to Luke Loharda. Get it, Dumini Lega. Keto Mutueji Gioda Onoruda Rulemes Ukikura Orha Uha Kitari Toe Gio Kiguna Arakira Mir Die Oh man, let's go. Eso! Ladamu!
Ophira Lugganis. Yeah. Our new home. That is the story of Monster Hunter World. We end it within 2 days only. You need to rescue us. Excuse me. Oh, habis sudah, credit. On. Oh, buat kapal tu buat tak tahu. On. Yeah. Ram, Elto wa Isku. Narimis. Let's go, man. Kek tuar. Mana dia mau pergi? Oh, tu je. Oh, dah kristal tu. Ya, tu je. Kektor. Ya, yeah, nak tanya nak datang. Bam. Tapi dapat juga. Mugi fenan batas. Tiro. Give that back. Let's go, man. Stop, bro. Yo, let's go. Susah sangat kan? Oh, aku naik balik ah. Oh, nak tang aku. Turun. Turun. Okey, aku tak turun. Jangan main aku. Bodoh eh. Ih, sampai penuh tu. Aku tak rapi dengan nyamuk. Aduh. Nyamuk dia dah sikit lah. Shit, I don't want to get shot on him. Dia dah, dia. Wuih, wuih. Kacau.
Tijel. Mati. Wish. Oh my god, man. Oh yes, yes. Ah, finally! Oh my god! What, man? Finally! Okay, bun jam. Kita nak ambil Dia dah jumpa. Dia dah jumpa.